Gak tega, tinggi dong. Oh, kan aku mau tadi lagi nak. Jadi babak lagi nak babak. Babak, ibabak lagi nak. Ibabak lagi nak. Ibabak lagi nak kamu tak nak. Ibabak lagi nak. Ibabak lagi nak. Bukan ni. Ibu bapa, okay, aku mau tanya, baik. Ibu bapa lagi nak kamu tanya bapa, ibu bapa lagi nak kamu, ibu bapa nak, ibu bapa,